Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kementerian Kesihatan menjangkakan Akta Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2024, Akta 852 dapat dikuatkuasakan sepenuhnya selewat-lewatnya hujung tahun ini. Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad berkata akta yang sepatutnya dilaksanakan pada bulan ini masih dalam peringkat akhir kelulusan. Antara peraturan yang termaktub mengikut akta ini termasuklah pendaftaran, penjualan, pembukusan dan pelabelan. Selain itu, satu perintah berkaitan larangan merokok di tempat awam. Akta ini juga akan menyaksikan kawalan lebih ketat terhadap penjualan produk vape ke atas kanak-kanak bawah umur. Beliau sebelum itu merasmikan kem kesihatan minda, kunci kesejahteraan warga emas di Gua Musang. Seorang lelaki ditahan polis selepas dipercayai memukul, mencekik dan menolak isterinya ke dalam gaung di kilometer 31.2 Jalan Raya Timur Barat Gerik Jeli Sabtu lalu. Ketua Polis Daerah Gerik, Superintenden Zulkifli Mahmud berkata, pihaknya menerima maklumat berhubung kejadian itu pada hari sama mengenai penemuan mangsa yang berseorangan selain mengalami kecederaan di kawasan berkenaan. Beliau menjelaskan berdasarkan siasatan, mangsa berjaya menyelamatkan diri dengan merangkak naik dari gaung ke bahu jalan. Mangsa telah dibawa suaminya menaiki kenderaan dari tempat kerja di Kuala Lumpur menuju ke Perak dengan alasan untuk pulang ke kampung. Sepanjang perjalanan telah berlaku pertengkaran mengakibatkan suspek memberhentikan kereta dan bertindak mencekik leher serta mengugut mahu membunuh mangsa dengan pisau. Superintenden Zulkifli memaklumkan suspek berjaya ditangkap semalam oleh IPD Baling, Kedah selepas menerima laporan daripada mangsa. Kes siasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan iaitu cubaan membunuh. Pusat Akuatik MBJB Arena Larkin di Johor Bahru akan ditutup kepada umum hingga awal Januari tahun depan bagi memberi laluan kepada kerja penambahbaikan. Esko Johor Muhammad Haidi Masyah berkata kerja penambahbaikan melibatkan penukaran sistem anti karat, pemasangan jaring, pembersihan saluran air serta penukaran jubin kolam terjun dan kolam renang. Kos bernilai RM1.3 juta. Ringgit. Keputusan menutup venue tersebut diambil untuk memastikan venue tersebut bersih dan selamat digunakan, seterusnya menjamin keselamatan atlet muda yang menggunakan fasiliti itu. Beliau ditemui selepas mesyuarat insiden fasiliti tercemar bakteria E. coli. Keputusan sampel air di kolam pusat akuatik MBJB Arena Larkin itu disahkan tercemar bakteria tersebut. 19 daripada 900 peserta mengambil bahagian dalam kejohanan akuatik Majlis Sukan Sekolah Johor mengalami gejala muntah, demam dan kulit gatal. Sebanyak 120 rumah di Kampung Pokok Sena Mata Air menjayakan pertandingan keceriaan Merdeka sempena sambutan Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang. Penganjurannya bagi menyemai semangat cintakan negara menerusi perpaduan. Menurut pengerusi komuniti madani Kampung Pokok Sena, Muhammad Nur Ismail, lebih 400 penduduk bergotong royong menghiasi kediaman masing-masing dengan jalur gemilang. Selain hiasan pelbagai replika bertemakan kemerdekaan, tokoh negara dan barangan antik, gesaan Menteri Komunikasi agar satu rumah satu jalur gemilang perlu disambut warga komuniti madani. Program pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET perlu diberi penekanan secara lebih meluas dan sistematik bermula di peringkat sekolah rendah. Timbalan Dekan Ghazali Syafi'i Graduate School of Government, GSGGSUUM, Profesor Mahya Dr. Kamarul Azman Khamis berkata langkah itu selari dengan kehendak pasaran semasa. Pendedahan awal penting bagi mengasah bakat dan kemahiran pelajar sejak dari awal tanpa mengenepikan pelajaran akademik. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan kepada 30 murid kurang berkemampuan Sekolah Kebangsaan Pedu di Padang Terap. Program hasil usahama antara UUM dan Persatuan Asrama Belia Malaysia Kedah ini bertujuan untuk mengeratkan lagi hubungan sesama pihak sekolah. Sekian berita semasa Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Assalamualaikum.